sebagai peluang pelaburan syariah yang baik di pasaran Hong Kong dan Amerika Syarikat. Ini termasuk saham-saham terkenal yang mempunyai rekod bukti prestasi pulangan jangka panjang yang mengagumkan, seperti Apple, Tesla, Visa dan BYD. Disebabkan oleh proses penapisan yang kompleks, proses untuk mengenal pasti saham syariah boleh menjadi agak rumit. Oleh itu, M+ Global telah menjalinkan kerjasama dengan Ideal Rating, sebuah syarikat solusi pelaburan syariah yang terkemuka di dalam industri kewangan global. Semua saham akan disaring mengikut piawaian syariah profesional. Ini bagi memudahkan pelabur mengenal pasti saham-saham syariah. Bagaimanakah anda boleh mencari saham syariah di M+ Global? Di dalam aplikasi kami, anda hanya perlu mengetik markets dan pilih sama ada pasaran Hong Kong atau Amerika Syarikat. Kemudian, di bawah pasaran tersebut, pilih syariah untuk melihat senarai semua saham syariah yang tersedia di pasaran tersebut. Sekiranya anda sedang mencari saham yang tertentu, anda boleh melihat status syariah di bahagian penjuru atas sebelah kanan halaman butiran stok. Anda akan nampak satu ikon bulan sabit hijau jika saham tersebut adalah syariah. Jika anda menemui saham yang diingini tetapi ia tidak syariah, anda masih boleh menyimak status terkininya dari semasa ke semasa kerana kami akan mengemaskini senarai saham syariah dengan kerap. Dengan M+ Global, anda boleh mencari saham syariah dengan mudah dan juga membina portfolio ideal anda. Jadi, jangan berlengah lagi. Bukalah akaun dengan M+ Global pada hari ini juga dan mula berdagang saham syariah. Untuk menonton lagi video-video daripada M+ Global, ikutilah saluran YouTube kami. M+ Global, winning the world. Recently, there has been a growing interest to invest in warrants, but it is a potentially risky investment, so you might wonder, why the interest? Well, simply put, a warrant gives you the right but not the obligation to buy an underlying security at a certain price, quantity, and future time, and earn two types of profits from it. One is from the profit made when exercising a warrant, the other is the profit made when the warrant is traded. So this brings up the initial question of whether warrants are an ideal investment tool or simply too good to be true. M+ Global has the answer for you. Firstly, how can warrants generate high returns out of a small investment? Let's take Hong Kong's TVB's foray into live streaming in 2023 as an example. Say you were to buy 100 shares of TVB with M+ Global for 386 Hong Kong dollars. You'll be able to make a 250% profit in just 4 days. However, if you were to use the same 386 Hong Kong dollars to buy a TVB call warrant, which has 10 times the leverage, you would get a 2,500% gain in profits. Secondly, liquidity in the warrant market is a key factor in determining success. The liquidity of warrants in the Hong Kong stock market is much higher than that of the Malaysian stock market. But you might be wondering, why is liquidity so important? Well, if your warrant is about to expire and there are no buyers, you may have to exercise the warrant or risk losing its value. If you're unsure of which warrant to trade, go into the M+ Global app, head to the stock details page of your choice, and tap on warrants to view details such as expiry dates, strike prices, leverage ratios, and volumes to simplify your decision-making process. And lastly, warrants are a great way to hedge against risk as it allows you to choose between having a long or short position. For instance, if you are holding Xiaomi shares, which is due to report its earnings and is expecting a poor earnings performance, but yet you are still bullish on Xiaomi's future prospects, what should you do? Well, just purchase a 10 times leveraged Xiaomi put warrant, and in the event that Xiaomi falls by 10% in the short term, you'll still get 100% in returns. Warrants have a lower risk compared to shorting a stock, as the maximum loss will be limited to the price of one warrant. Open an account with M+ Global today and trade warrants from issuers such as JP Morgan and BNP Paribas. To see more videos from M+ Global, subscribe to our YouTube channel today. M+ Global, winning the world. Assalamualaikum, salam sejahtera. Oh ya, dahsyat dah. Apa khabar? Apa khabar pula?
Apa khabar semua? Apa khabar? Tuan-tuan dan puan-puan, akak-akak, abang-abang yang dikasihi sekalian. Apa khabar? Assalamualaikum. Okey, bertemu kembali dengan saya pada malam ini. Kita dah macam berapa? 2 minggu tak dapat kot. Hari tu, yang minggu first tu sebab ada program lain. Yang minggu lepas dengan si Zaid Invest. Dia memang power. Saya pun banyak juga follow dia tu. Make sure you all buka nanti kat YouTube tu cari Zaid, Z-I-E-T. Dia antara yang saya selalu tengok juga tu. Okay. Alright. Seperti biasa sebelum kita mulakan apa-apa hal adalah disclaimer dulu. Nak voucher. Okay. Disclaimer dulu, apa-apa yang kita bincangkan hari ini semuanya adalah diskusi semata-mata. Bukanlah satu buy call, bukanlah satu sell call. Sekiranya anda memerlukan khidmat rujuk nasihat, anda perlu merujuk kepada dealer representatif. Okay, so apa yang menarik malam ni? Malam ni kita akan ada bagi giving out voucher. Kita ada 4 voucher. Kita ada 4 voucher. Tapi saya akan tanya 2 kali soalan sebab kita ada 2 platform kan. So, dua platform lah. So, nantilah bila saya rasa nak tanya soalan ni kan, saya tanyalah. So, vouchernya adalah sebanyak 20 USD. Anda akan mendapat 20 USD. So, about RM80, lebih kurang 100. Lebih kurang lah. About 20 USD lah. So, pemenang nanti admin akan announce lah. Okay. So, kita mulakan. Hari ni apa yang menarik? First kali kita kena tengok news. Apa yang ada kat news. Okay. News kita pada pagi pula. Okay. Pada hari ini, of course, pertama sekali ialah on the DJI kita, Dow Jones. Okay. So, seperti mana yang mungkin you all tahu atau tak tahu kan? But seperti mana yang I think a lot of investors dan traders tahu. Okay, so basically semalam si Fitch. So Fitch dia downgrade credit rating untuk US. So sebelum ni US is of course lah US. Sebelum ni kita tengok US as adalah satu tempat investment yang paling best lah. Paling hebat lah kiranya kan. So sebelum ni rating dia lah AAA. Okay. So semalam Fitch dia downgrade credit rating untuk US kepada AA+. Bukan AAA lagi. Dia kepada AA+. So dia satu takuk ke bawah. So basically what happened yesterday disebabkan itu, so ramai investors dia macam dia jitters lah, dia takut lah, dia apa hal lah nak jatuhkan rating kan. So disebabkan itu semalam pun jatuhlah sikit tak adalah 300 poin je pun kan. So nak kata sangat worrisome pun tak lah, okay. So far tengok chart masih lagi not too bad, but of course still akan ada impact. Because basically rating agency ni ada 3 yang major. S&P, Standard & Poor's, Moody's dengan Fitch. So antara ketiga-tiga ni, Fitch ni yang antara 3 Fitch ni kira yang macam yang paling kecil lah. Dia antara 3 ni lah, tapi dia tetap besar. Cuma antara 3 ni Fitch adalah consider yang paling kecil. So S&P dah memang rating kepada US AA+ dah lama dah bertahun-tahun. Dah lama lah. Berapa tahun dah, I think 5, 6. Dah lama. And then Moody's daripada dulu sampai sekarang masih lagi AAA. So Moody's punya rating masih lagi AAA punya standard. So the best investment punya standard. Dan Fitch yang baru-baru ni lah. Fitch semalam dia downgrade daripada AA kepada AA+. Itu je. So basically investor agak terkejut sikit kenapa nak turunkan kan. So basically the Fitch punya argument adalah sebab dia tengok US tak ada really solid solution in order untuk nak menyelesaikan dia punya debt. Dia punya sebab dia kan selalu
ceiling debt tu kan dia selalu naikkan, tapi tak ada solid plan tu macam mana nak solve dia punya debt punya issue. Betul lah, but I don't think akan ada solution lah. Dah benda je macam ni lah, benda riba memang tak ada solution. Kau tahu lah, ni kapitalisnya kan. Memang tak apalah kan. Okay, so that's what happened, So market pun drop, so that's why kita tengok macam, especially macam kita tengok few tech stocks, tengok macam Tesla pun drop, Microsoft drop, okay. So basically banyaklah impacted. Microsoft pun drop, kan, drop, okay. Now, for those yang so that's why kalau kita tengok kat sini semiconductor punya ni adalah kejap saya sudah lupa dia punya VanEck. Okay, VanEck Semiconductor ETF. So basically ni adalah ETF untuk semiconductor. So ini kita boleh gunakan ni untuk nak tengok most of semiconductors punya stocks. So dia dah kumpulkan dalam satu ETF lah. So basically ini kita tengok ni dia macam actually dia masih lagi dalam uptrending. But mungkin in the short term mungkin dia akan try to cari support kat bawah ni. Possibly kan. So if let's say kita rasakan yang dia semiconductor mungkin akan take a breather, mungkin dia nak drop sikit. So antara ETF yang kita boleh tengok is actually SOXS. Direction Daily Semiconductor bear 3 kali. Okay. However, first kali I nak kena cakap terang-terang. Okay. Because dia adalah semiconductor bear dan dia adalah 3 kali. Maksudnya 3 kali ni maksudnya dia adalah leverage. So bila ada leverage, automatically dia sebenarnya tak syariah. I rasa lah. I bukannya ahli yang pakar kan dalam bidang ni, tapi I rasa is not syariah. However, for those yang of course non-Muslim mungkin kalau nak invest, you can still bukan invest. Untuk leverage punya ETF macam ni, dia adalah lebih kepada trading kan tau. Dia bukan invest. Dia adalah very short term. Dia adalah macam untuk daily trade, very short term trade is okay. You don't go for swing. Swing yang pegang lama invest tak. Is quite risky sebab dia 3 kali leverage. 3 kali ni maksudnya kalau benda tu dia gerak sekali, ibaratnya kalau benda tu jatuh katakan 10 sen, dia ibaratnya 3 kali that. Tapi tak adalah 3 kali that. Dia adalah dia punya calculation dia. In order type apa untuk tujuan stop loss limit atau market? Stop loss. Oh, okay. Nanti I jawab soalan kepada Rahman Nasir. Okay. So kembali ke sini. Apa saya cakap tadi? 10 sen jatuh. Okay. Perkiraan dia lebih kurang macam tu. But not really. Dia adalah dia calculation a bit complicated. But what I'm trying to say ialah andai kata kalau kita merasakan semiconductor nak jatuh dan semiconductor bear ni sebab kita rasa dia nak jatuh akan menjadi tumpuan lah. Dan dia 3 kali, maksudnya kalau semiconductor dia jatuh sekali, benda ni akan naik 3 kali. Lebih kurang macam tu. So that's why kalau kita tengok technically pun, kita tengok all this dekat sini, dah ada very heavy accumulation dekat this level. And dah jatuh banyak, and then volume pun besar. Ini semua accumulation level. I think investors banyak merasakan yang semiconductor is about to turn, daripada dah naik nak turn lah, yelah correction lah kan. So they are taking position kat sini. Yang menariknya is because yelah satu, kalau kita contohnya katakan kita nak beli Nvidia, satu unit pun dah mahal kan, nak beli Nvidia. AMD okey lagi. Nvidia kan, Apple ke apa kan. But macam ni harga dia baru $9. So it's very affordable. But again,
Ini adalah non-syariah. I rasa. But you have to check. I might be wrong. Okay. Rahman Nasir kembali. Key in order type apa untuk tujuan stop loss, limit atau market? Tujuan stop loss. Tujuan stop loss. Ya. Sebab limit order or market order. Okay. You nak buat stop loss. Stop loss, I think masih for now stop loss kita tak ada lagi. That function is coming out soon, insyaAllah. Coming out soon. Masih lagi dalam development. But to have a stop loss, tak ada lagi. Stop loss tak ada lagi. Basically tak ada lagi. Nak cakap apa? Tak ada lagi. Unless you nak queue harga tinggi kan. Kalau katakan harga sekarang $1, you nak queue at $2, dan you pakai limit order lah. But that is you queue lebih atas, bukannya stop loss. Okay? Okay, alright. Selain daripada tu, again, apa lagi? Okay ni, Apple. AAPL. So, contoh lain macam Apple kan? Apple. So, ni Apple ni kalau kita tengok, Apple dah naik banyak tau. Apple dah naik. Dah lama lah, daripada awal tahun, Januari hari tu. Naik sampai sekarang, tak turun-turun. So, now, earnings coming up untuk Apple tau. Earnings, kalau kita tengok kat sini, investing.com ni, earnings calendar ni, Apple punya earnings akan keluar hari ni. So, persoalan dia ialah sama ada dia akan, forecast is about, ni forecast ni 1.19 dia punya EPS revenue dia about 81.73 billion. Ni adalah forecast. Tapi sama ada dia boleh mencapai ke tidak, itu menjadi persoalannya. Okay. Something yang kita nak kena be aware of ialah untuk Apple, dia punya sales untuk iPhone berkurang, agak slow down tau. So bila dia punya Apple iPhone punya selling slowing down, maka revenue dia mungkin drop. So a lot of I think a lot of analysts is actually expecting yang Apple punya earning result ni actually akan decrease. So anda kata kalau that is the case, anda kata if that is the case, so we are looking at untuk nak short Apple. Okay. Tapi macam mana nak short? Kan ni boleh buy je. Macam mana kita nak short? Okay. So short ni maksudnya ialah kita menganggap kita nak buat untung dengan kejatuhan harga. Soalnya kita buat untung dengan kenaikan kan. Tapi ini kita buat untung dengan kejatuhan. Sebab kita jual dulu dan beli balik ke bawah kemudian. Macam tu. So that is shorting. So kalau shorting, and then Apple ialah harga 191. So kalau nak beli pun agak mahal. So kalau nak short, ada lagi satu. Instrument ETF Direction Daily AAPL. There. Okay, ni one time. Okay. So this ialah Direction Daily AAPL. Dia ialah some sort of ETF on single share. Dia one time. So maksudnya ni dia tak ada leverage. So kalau tak ada leverage, dia one time, macam okey sikit. However, you still have to check, because I ada cuba try baca-baca juga dia punya Direction ni punya ETF kan. I tak habis lagi nak baca, but itulah. What is interesting, dia kata kat sini, investing in the funds is not equivalent to investing directly in AAPL. So persoalan saya adalah sama ada this ETF dia ada own tak the stocks of Apple. Benda tu I nak kena kaji lagi tu. Sebab kalau dia own the stocks of Apple kat dalam dia punya ETF, then to do shorting untuk Apple on one time leverage, I rasa, again ni you have to check, I rasa is okay, is syariah. Because dia ada pegangan dia tu, because dia hold. But kalau dia tak ada hold, dia maksudnya kalau dia atas angin,
Dan ada sedikit macam nak kena check balik. Mungkin I kena call. call panel syariah tanya kan. Okay. But what I'm trying to say ialah if let's say you are wanting to nak short Apple punya stocks, there's an option. Dia ada option. So maksudnya kalau kita rasa Apple nak jatuh dan we want to make profit daripada kejatuhan harga Apple tu, there's an instrument, there's a tool kat dalam US ni market dinamakan Direction Daily AAPL. So kalau kita search dekat kita punya M plus global ni, you search ni Direction Daily AAPL ni, so you akan nampak ni bull. Kalau bull ialah kita menganggap dia nak naik but dalam current position kita merasakan yang dia macam nak jatuh kan. So kita akan pilih bear. Ni US Direction ETF Trust Direction Daily AAPL bear. Kan? Bear. So harga dia pun baru $20. Berbanding dengan harga Apple $191 per unit. Macam tu. So it's kind of like affordable lah. Affordable lah. Affordable. Okay. Apa lagi yang kita... Okay. Last one. I think, yeah. Amazon. Yes, Amazon pun akan keluar earnings today. So in terms of Amazon pula, Amazon, tapi Amazon pun memang tak syariah rasanya. But again, ni pun I just share lah. Amazon tak syariah kat sini. But again, I just share. So Amazon cerita ni pula. So as you all know, now dia punya hype dia adalah banyak kepada AI. So AI kita ada apa? AMD, Nvidia, Microsoft, Google, kan? And then next ialah Amazon. So Amazon ialah because Amazon the AWS, Amazon Web Service, AWS. So sebelum ni kalau kita tengok from Microsoft, bila dia announce, dia kata dia buat chat GPT, and then prices start naik. And then si Nvidia dengan AMD, it's of course because dia orang punya GPU tu digunakan untuk nak sort of bukan mining lah, sort of do all the calculation untuk untuk AI tu kan. So that's why dia punya sales adalah agak meningkat. Nanti meningkat. So Amazon pula, anda kata kalau earnings keluar ni, dia kata revenue mungkin drop, tapi kita venturing into AI juga melalui AWS. Then will be something else. Then investor will be looking at Amazon pun nak masuk venture to AI, which is something very good. So kalau Amazon, if let's say you are nak beli stok dia 128, mahal kan? Mahal. So dia ada juga direction dia ni. Dia punya ETF. Direction Daily AMZN. Dia ada bull dengan bear. Bull kalau kita rasa dia nak menaik, bear kalau kita rasa dia nak jatuh. So dalam kes ni AMZU macam ni. So macam tu. So adalah option tu yang I nak share lah. So far tech sector or semiconductor okey ke sekarang kalau nak position untuk swing sekarang? I rasa kalau baru nak masuk position, kena hati-hati juga. Okay. Because kalau kita tengok macam SOXS ni okey. Yeah. I tengok ni tadi vent sikit. Okay. So, mana punya indikator? Nak minta indikator. Saya nak RSI. RSI. Ui. Okay. Ui, dah ke bawah dah pula. I nak dia. Dah sudah. Nampak sangat noob. Buka lagi satu.
Van ECK. Okay, ni bawa I punya setup. Okay, 30 minit kita tengok daily. So because in terms of semiconductor, semiconductor punya chart is coming down. Sebab kalau kita tengok kat sini, ni adalah menaik, ni harga menaik tapi dia punya RSI actually menurun. Mana ni? So RSI dia menurun. So ini what we call dalam technical is a bearish divergence. So and apparently nampak macam quite strongnya bearish divergence. So anda kata kalau baru nak masuk position, a bit, I would suspect a bit risky. Dia dah memang dekat resistance ni tau. Cuba nak melepas tu tak lepas-lepas lagi. I would say if let's say kalau dia break out with a strong volume, then maybe okay, you can look back. Tapi as for now is a bit risky untuk kalau baru nak masuk in position. Bos bunyi echo lah berulang-ulang saya dengar. Kejap. Saya macam dengar. Tak ada ya, okey. Tapi saya tak pasti. Admin kata tak ada echo. Okey. Kejap. Okey. Lagi satu. Dalam grup. Okey. Tengok dalam grup. Okey. So dalam grup ni Wira Saham Jom Labur. Kalau you all tak join lagi grup ni, you all boleh klik kat dalam link. Admin ada bagi link tu. Kan? Promotion QR. Okay. Kalau tak, you all boleh actually use yang QR code dekat. Mana? QR code yang kat sini kan? QR code kat sini kan? Korang scan QR code kat sini dan nanti akan masuk dalam Telegram group ni. So dalam Telegram group ni, yang menarik because kita punya analis ada bagi discounter GDRX ni nampak macam menarik actually. Okay, GDRX. Okay. Kalau GDRX ni dia syariah compliant, ya. And then dia punya chart formation dia based on the ulasan daripada analis actually quite menarik. Because what happened, dia satu ada very big breakout dengan volume, and then yang ini upcoming earnings, dia akan ada earnings keluar pada 9 Ogos, which is about next week maybe. Next week Wednesday ada earnings. So and all other technical indicators pun is looking quite very bullish. So ni adalah antara kelebihan yang if you join with Azhar kat basically Plus Global. So make sure you join the Telegram group tu. Dan dalam tu pun banyak analis kita bagi ni. Okay. So scan that QR code dan insyaAllah kat situ pun akan dapat banyak info lah. Okay, daripada YouTube Shariah Izham, M Plus Global boleh buat pre-market dan post-market trading tak bos? Boleh. So macam sekarang pre-market kan. Sekarang tengah pre-market ni. So actually you boleh key in order. So katakan macam ni I nak tengok 30 minutes sekejap. 30 minutes dia not too bad. Pre dia 845, volume is nice. Sekejap. Dan tengok si ni dia kata apa? Siapa ni? Analis kata apa? Analis kata je sets to second target 22.6, excel is a bit asymmetrical triangle formation breakout pattern. Okay. Kalau kita scroll down bawah lagi, analis capital flow 21, analis kata hold price target dia adalah kat 12. Okay. So anda kata kalau saya rasa macam GDRS macam best lah nak try beli kan. Sekarang masih lagi dalam pre-market, adalah lagi 5 minit. And so saya pun tekan buy.
Buy, aku belasah je market. Berapa unit boleh beli? Max buy cash, kalau tengok kat sini, I boleh beli 1 to 8. 1 to 8, I bagi 3, 40. Boleh lah. Katakan I nak beli 40 je. 40. And then, I tekan buy. Tekanlah buy. Submitted. So, dia tengah tunggu lah tau. Itu je lah. Tak, pre-market boleh. Pre-market dengan post-market boleh. Okay. Tunggu je. Okay. Alright. Andai kata kalau you all macam mana nak buat real time trading dalam app tu tuan. Real time trading. Okay. Untuk mendapatkan real time tu, once you dah deposited duit, you all pergi kat sini. Ni, lepas tu kat sini, my vouchers. My vouchers, lepas tu kat sini akan keluar, basically akan keluar ni lah. Deposit 1,000. Sekarang ni kita ada campaign. Kalau you buka account, and then deposit RM1,000. Deposit je tau. Deposit. And then you akan dapat voucher untuk free real time data. For 30 days lah. For 30 days. So, you pergi dekat me. Lepas tu my vouchers. Lepas tu you all claim lah. Tekanlah kat sini claim. Once dah claim tu dia akan live lah for 30 days. Andai kata kalau 30 days tak habis. Kan? 30 days dah habis. And then dia ada kat sini. Quote marketplace ni. Ni adalah kalau nak subscribe, buat $3 per month, macam tu lah. So berbeza, of course, berbeza sikit dengan US market ni because dia, actually bursa Malaysia pun kita dah kena bayar tau sebenarnya. On a monthly basis kita dah bayar dah real time tu. It's just that kita absorb, most broker absorb that fees, tapi eventually I think moving forward dah tak cool. I don't know. Wallah alam bisawab. But US market is you have to pay for the real time data. But I don't know. InsyaAllah M+, bestnya M+ because kita selalu buat promo. Kita Kita tunggu je lah. Okay. Apple boleh jual dulu, beli kemudian tak? Sebab harga dia turun. Okay, harga dia turun. So depends. I would think actually depends on you punya objective of buying Apple punya stock tu. Are you looking at long term horizon ke, monthly ke, kan? Because if let's say you are you are using daily punya chart, so far daily punya technical is still holding up. So belum lagi trigger dia punya sell signal. Because support tu tak pecah. Support tak pecah. So unless kalau by today dia punya support tu pecah, then you might want to consider on the daily punya chart. So again, depends on you punya objective tu tadi. But if let's say you are intraday trading, harga 191 ni hebat juga tu. So if you like intraday trading, that is where ni direct zone ETF ni comes into play. Direct zone daily APL bear macam ni, because harga ni murah, $20. And then dia basically because dia lagi murah lah macam tu. So that is the instrument. But again, antara nak kena check tu ialah dia punya faktor syariah ke tidak. Okay, dalam platform GDRX, price target 690 minus 18.47. Boleh pakai tak tuan? Oh, okey. Faham? Yang ni kan? GDRX. Zoom. Kalau kita tengok kat sini, okey. Ni. Target price 690, which is dah lah below. Okay, so ni apa yang nak cuba cakap ialah
daripada analis ni dia ada price target dia. The lowest price target dia adalah 5, 6.9 dan the highest ialah 12. Current price adalah dekat 832 ni. So kalau kita ambil on the average, dia nampak macam dah harga dah lagi tinggi daripada dia punya average price lah. Tapi kalau tengok on the higher side tu masih lagi ada ruang. So that is where dia punya this calculation comes into play. Macam tu. So it's how to say it's good to know, tapi at the end of the day masih lagi kita punya bacaan on the technical dan kita punya own bacaan, I would rely more on kita punya bacaan daripada relying too much on the analyst punya report. Tapi analyst report pun kena tengok juga. Susah. You faham tak benda? But to me, analyst punya report is a very good guideline to have. Very good guideline. But when it comes to execution tu, it still come back kepada kita punya pembacaan. Kat mana kita punya entry dengan exit tu. Okay? Dah buka account, boleh dapat voucher lah. Ni tak tahu apa nak park. Okay. Dah buka account, then you kena deposit that 1,000 lah. Deposit RM1,000. And then after that, you claim you punya voucher tu. Okay. So, alright. Okay. So, sekarang pukul 9.30. Okay, I nak tanya satu soalan ni. Ni satu soalan di mana orang yang ke-8 menjawab akan mendapat satu voucher bernilai $20 USD. Okay. Okay. You all dengar baik-baik dengar. Okay, soalan I adalah namakan at least 2 counter yang saya duk sebut sebelum ni. Mudah je. 2 counter yang daripada pukul 9 tadi tu sampai pukul 9.30 ni yang saya ada sebut-sebut. 2 counter. Okay. Orang yang ke-8 akan memenangi voucher 20 USD. Yes. 20 USD. Okay. Tu dia masuk. Jadi dia dengan Apple. Okay, admin sila tengok. Terbaik. Okay. Okay, Amazon, Apple, Shariah US, Apple, terbaik. Okay, tinggi you all pun semua dapat jawapan yang betul tu. Jenuh lah admin nak mencari. Orang yang ke-8. Okay. Right. Okay, admin dah dapat Dah dapat dah. Okay. Baik, thank you all. Ni nanti lagi I think pukul 9.45, 9.50 nanti remindkan saya lagi insya-Allah. Nanti admin akan announce dalam komen tu nanti. Siapa pemenang dia. Yang menang tu nanti jangan keluar pula. Jangan keluar awal. Nanti keluar awal nanti tak boleh nak contact pula. Okey. Kembali. Anda kata kalau you all ada apa-apa soalan atau apa-apa counter yang you all nak tengok, boleh teruskan bertanya kat dalam chat. Dan kita boleh tengok, kita boleh kaji sama-sama. Okay. So alright, so ni Dow Jones dah buka trade, I think dah match lah. Orders fill, okay fill. Orders fill, so I punya position sekarang. Okay. So ada GDRS dengan Grab. So tunggu je lah. Okay. Next. Okay, boleh komen Nicola. Okay, NKLA. Terbaik, NKLA. Okay. Nicola, earnings is coming up pada Jumaat ni. Besok lah. Estimate ialah minus 0.22. Okay. In terms of technical, sekejap I boleh check juga. I buka I punya Tokopedia ni. NKLA.
Nicola Saka Store, mid cap, speculative, blah blah blah. Financial is so-so. Financial day is so-so. Mana tadi? Nicola, okay. So, but in terms of chart-wise, saya tengok zap, zrap, zap, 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 zrap. To be very frank, I would suspect. I ada rasa macam sikit, tak best sikit. Nicola, I takut earnings dia negatif. Okay. Because the reason being is because macam ni. Kalau I tengok pada chart 30 minit, basically this volume quite substantial juga yang volume ini. When you have big volume tapi candle punya badan ialah kecil, dia tak sama. So this is what we call anomaly. Anomaly ialah macam kapal ikan lah. So usually kita takut this is where berlakunya some sort of distribution start to happen. So anda kata kalau you baru nak masuk, kena hati-hati sikit. Anda kata kalau you dah masuk awal dan you already in profit, then you kena set some stop loss, trailing stop loss to take your profit. Anda kata kalau dia drop sekian level, then you just exit, take your profit. But chart wise dia masih lagi on the uptrend. Trend masih lagi is doing very good. Cuma dia berlaku few technical divergences lah kat sini. Macam tu. Okay. Boleh komen COUR Coursera COUR Coursera ya, 30, tengok daily earnings is coming. MACD is nice. Sini daily is not too bad. Overview. Application software. Okay. Daily is not too bad. 30 minutes punya chart. 30 minit cepat okay, 30 minit chat pun not bad. Yeah. So basically macam ni. MACD is looking very nice, bullish crossing. RSI is okay. RSI not too bad, is coming back up. And then now we are waiting for that breakout lah. I rasa macam boleh. Very strong volume masih lagi kat dalam, volume still lagi in. Support still maintain, not too bad. Okay, so admin dah announce round 1 punya winner. FB dengan YouTube ada one winner each, so you all boleh check komen. So tahniah kepada Norliza binti Rizwan, anda telah menangi voucher $20. Tolong DM admin dekat Facebook. Kat Facebook. Okay. M Plus Global ada desktop? Belum lagi. But insyaAllah coming soon. Because kita orang pun suka desktop. But app, dia macam mana? App is very important. The reason being is because kita nowadays, kita lebih banyak dengan phone. So app is very important. It's very crucial. Desktop is more kepada yang advanced users. So advanced users yang memang hari-hari memang makan, minum, tidur, bangun semua trade kan. Desktop also is equally very important juga. Okay, Coursera looks nice. Thank you. Tolong Khairi Fi Ismail, tuan tolong komen AOS.
AOS, tengok dia pada one daily chart dulu. Daily chart. Zap. Zap. What's this? Ni lambat lagi. Trend masih lagi up. So sana ni kat sini, ni kat sini. Ni sini, so sini drop, sini drop, sini. Sini okay. Not too bad. US not too bad. Cuma it's a bit slow, but okay, ni dia dah drop, ni dah drop kat sini, dah drop kat sini, dah drop kat sini. Oh, okay. Okay. So okay. Chart wise, daily is not bad. Daily trend dia masih lagi masih lagi sustainable. The trend is masih lagi sustainable on daily chart. On the 30 minute punya chart, apa yang menarik kat 30 minute ni is actually yang masih di drop ni, yang drop banyak ni, based on RSI is actually dia already dah maximum drop tau. So, kalau kita tengok kat sini, ni dia drop, steep drop kat sini, dia drop takat ni. Ni dia drop kat sini, RSI dia drop takat ni. So similarly, ini dia drop macam ni, so dia dah hit somewhere around kat situ. So I would say around this area, trend line ni is where a potential entry area, technical entry area to buy on support. Macam tu lah. Kalau ikut technical lah. So okay, not too bad. Hopefully dia boleh touching around this trend line punya support. Nanti you try to draw lah you punya trend line support kat chart you kan. But looks not too bad. Okay. It's okay. Yes. Nan aku boleh komen PLTR pelantir. Kan? Pelantir. Ini pelantir apa? Baca news hari ni apa pasal pelantir? Something about dengan Microsoft kan ya. Share software IT credit rating masa remain whole. Mana I dah baca pagi tadi. Okay, never mind. Pagi lepas bangun kan. Okay, daily chart. So daily chart pelantir, dia ada earnings coming up. Earnings dia bila? Monday. Okay, next week Monday. Next week Monday. Tengok jap. LTR. Ni Tokopedia ni is something yang I subscribe. Benda ni nak kena subscribe lah. So okay, dia adalah high flyer. Basically high flyer punya kalau ikutkan Tokopedia ni, high flyer is where dia nak kata the momentum is quite strong. It's a strong momentum punya stock. So that's why dia punya rating for momentum is 98. 98. The financial year ROE EPS still hold 1 mil change. EPS 3 months change. It's financially is so, but relative strength price EPS growth. I see. Okay. So pelantir, I suspect earnings might be interesting actually. Okay. RSI kat sini, atau di sini. Sini, cause what is happening kat sini, this is bearish divergence actually. Because benda ni menaik, tapi ini adalah menurun. But on the daily, so this is on the daily chart. On the 30 minutes punya chart, 30 minutes punya chart is actually dia dah sampai quite low.
I see. So adakah there's a trading opportunity? Okay, macam ni. So the idea is, if you are looking at untuk nak short term trade, then pelantir ni, we might want to wait for kalau ada satu lagi dip sikit, then mungkin ada peluang untuk nak cari entry point kat situ. But if you are already inside kat dalam, then you might want to queue for potentially to nak take your profit if you're already inside sebelum ni. Got earning is coming up. So if earning is good, then mungkin we can sell on news. But again, this is your choice. This is your choice. Tapi kalau earning is bad, then you know you have to short term you have to take your profit to exit just take note that on the daily chart dia dah ada bearish divergence, so it's somewhere there. Okay, so alright, 9.45. So saya tanya lagi satu soalan lagi, untuk kita punya voucher 20 USD ni. Apa soalannya I nak tanya Okay, kejap apa soalan tanya? Sekejap, I duk fikir apa soalan yang nak tanya. Tadi dah tanya pasal soalan apa ni kan? Apanya I mention dua counter tadi. Okay, I akan tanya ni. Dan namakan salah satu indikator yang saya pakai untuk nak tengok stock market ni. Macam mana nak jawab? Type je kat situ. Namakan salah satu indikator teknikal yang saya gunakan. Orang yang sama, orang yang ke-8 juga. Orang yang ke-8. Hari ni kita main 8 je. Okay, volume, RSI, earning, RSI, MACD, EMA, RSI. Oh, okay. Wah, okay. Alright, so admin nanti akan tengok. Okay, thank you all. Okay. So, selain daripada tu, okay. Make sure you all follow Facebook M+. Pergi kat Facebook, follow M+ online. Because dalam M+ online punya Facebook ni, banyak update actually tau. Update bukan saja on local tapi also dekat US ni market ni sangat ada banyak gila update. Macam memang banyak. So macam ni kita nak tahu apa upcoming earnings result, so semua ada kat dalam Facebook. Kat sini and then sometimes kita ada event and then macam ni kan. Yang Barbie punya the movie, tapi tak tahu, I pun tak tengok. Tak apa. Malah tengok. Okay. Dan macam apa yang berkaitan dengan si Barbie ni, so inilah AMC Theatres lah, Mattel punya Theatres lah, Entertainment and Toy Company, macam tu lah. So banyak actually info-info yang you boleh dapat dekat M+ punya Facebook, so make sure you all follow. Okay. Again, di samping itu juga, I nak recommend you all untuk nak follow scan QR code bawah ni, dan you all akan masuk dalam Wira Saham Jom Labo Telegramnya group. So kat dalam ni pun kita ada banyak update kat dalam ni. Especially update daripada analis. Update analis tu best tu. Kalau analis I suka sebab I'm not sure, I might be quite biased. Tapi I personally suka M+ punya analyst simply because to me they have some sort of like a trader punya mindset. I don't know, I might be wrong, but I sense that basically kalau I adalah trader, I would be following M+ punya trade analyst is because dia punya stock pick tu dia bukanlah macam untuk institution yang long term bertahun-tahun.
It's something for trader like myself. Itulah lebih kurang. But again, I might be biased lah kan, because I pun adalah M+ juga. Okay. Ataupun you all boleh follow M+ nya official punya channel Telegram. Again, kat situ juga scan QR code. Ya, cari kamera. Cari itu. QR code itu. Scan QR code itu. Dan you all akan follow official Telegram. Pun best juga. Pun best. Okay, alright, kembali kita tengok Syariah. Apa ada yang menarik malam ni? Kok ya, volume. Jom. Okay, Mulan, Seata, Nikola masih lagi. Neo, AMD, Tesla, Cracker Shop, W, Apple, Nvidia. Mulan Industry, Mulan Automotive. Ni tak apa lah. Okay, maybe last 2 stock. Dia kata kalau ada sesiapa yang nak kita tengok sama-sama. Tadi nak trade tak boleh, nak tanya apa maksud opening order for this stock are temporarily not supported by upstream broker. Oh, okay. So Ali Anan Mansur tanya, tadi nak trade tapi tak boleh sebab dia kata ada temporary not supported. Okay. So this one is because of that particular counter, dia adalah dalam micro cap punya stock list. So what happened ialah this stock dia temporarily tak boleh nak trade lagi, tapi very soon insyaAllah dah boleh nanti, because this is lebih kepada technical punya issue with the counter broker. But that one technical lah, tu leceh nak explain. The thing is, apa yang penting ialah very soon upcoming kita dah boleh trade dah semua the micro cap stock. Okay. Mulan. Okay, Mulannya ni. Mulan. MULN. Mulan Automotive. So Mulan Automotive, sebab earnings is coming. Ni very agak spekulatif juga tau. Base bottom dia memang dah buat. Ni earnings it's very agak spekulatif juga. Cuma okay, kalau I tolak tepi the spekulatif punya cerita, just based on the technical chart. Technical chart is showing that around this current area, ni dia dah collect, ni dia dah blow off, dah distribute. So sini nak kata dia tengah collect balik maybe, but the volume, okay. Yang sebelum dia naik ni, kalau you perasan volume dia agak banyak tau. Dia agak apa, dia punya ni gagu yang ni banyak. But this time around tak sangat. So I'm not sure whether they are collecting ke tidak. For now nampak macam tak sangat, it's so-so saja. So careful. Careful. Bang, cuba tengok kat saham Hong Kong kod 08196. Okay, Hong Kong. Hong Kong. Dia pergi balik Hong Kong sini. 08196. Hong Kong China Tianfi ya, dan macam ni baca tu. Ni apa ni? 08196 ada tak kat sini? Tak ada. China Tianfi pun macam tak ada. Susah nak baca. Tapi kalau tengok chat macam ni agak susah ni. Sebab daily dia banyak kosong-kosong ni.
Bila banyak kosong-kosong ni maksudnya liquidity tak ada. Kalau liquidity tak ada, dia susah nak gerak. Nak baca pun susah. I payah. Sorry, I tak nak baca. Sorry, I tak nak baca. Liquidity dia kurang sangat. Okay. Tanya kepada Akmal Azmi. Anda telah menangi diskaun voucher $20. Tanya. Padu. Azam Taifo. Azam Fikri Taifo. AWS Intel. Wah, kita tengok Intel. Intel INTC ni. Yap, ni I kembali balik sini. Okay, Intel. Again, Intel related juga dengan dengan AI kan. So Intel is coming up, currently berada dekat support area ni sini. Not too bad, 30 minit. 30 minit. Stop. Agak menarik tapi agak best kalau sebab macam ni. RSI kat sini, dia tengok RSI kat sini. RSI sebelum ni bila dia drop, dia tarik lagi tau. Dia ke bawah sikit lagi. Dia bawah daripada this line. Dan baru dia start rebound. So sekarang cerita, dia tarik tapi dia tak melepasi situ lagi. So I suspect if let's say dia drop, dan kita nak tunggu dia tarik lagi sampai RSI dia sampai ke max ke bawah macam ni, around this area, ada mungkin entry point yang agak menarik kot. Entry point agak menarik. How's the market doing today? Right now is minus 96. Yeah, not too bad. Okay. Alright, so maybe I akan ambil last question. Okay, tahniah kepada Muhammad, anda telah menangi diskaun voucher $20. Tolong ni DM dekat Facebook, DM admin dekat Facebook untuk you all nak dapat. Okay, so mungkin last kali saya ambil daripada Amar Game Riot. Riot. Okay. So Riot is basically this company, dia buat mining. Kan. Sengaja je saya ambil Riot ni sebab saya pun mining juga. Saya kok mau mining juga. Okay. So basically Riot ni, Riot is lah mining, Bitcoin mining company. So right now dia banyak akan terpalit dengan harga pergerakan Bitcoin. So kalau kita tengok Bitcoin currently, BTC USD, so dia drop below 30, dan dia currently masih lagi tengah berlega kat sini. So we are waiting for a strong move for Bitcoin. So andai kata kalau Bitcoin start gerak dengan aggressively, then Riot should be moving too. So okay, sama kan, lebih kurang dia punya pergerakan dia. So now dia sekarang ni dia tengah trap kat dalam this sideways punya pattern ni, dalam this channel ni. So normally untuk channel for traders, short term traders, so kalau kita tahu dia tengah bergerak dalam satu channel, so normally kita akan tunggu dekat support di sini. Macam ni lah. Tunggu support di sini, zap, naik, jual. Tak payah tunggu. Atau tunggu another position, kalau dia drop, naik, jual. Tak payah tunggu. Jangan, biar kita ulang sampai dia betul-betul strong breakout, then baru akan swing. But as for now, dia masih lagi dalam this channel ni. So kalau I will be waiting somewhere there. I nak dia buat something like this balik kat sini macam ni. So tunggu lah. Okay.
So alright, pukul 10, thank you all for joining me malam ni. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi. I think next week. Next week okay kan? Next week should be okay. InsyaAllah ada. Okay? So again, number 1, join the Telegram group. Tekan, you scan the QR code tu. Join. Okay? Kalau you all nak sign up, buka account M Plus Global Online, you all scan yang ke atas. Sampai tak? Ke atas. Alright? Okay? Rugi. Make sure you all ada, at least ada M Plus Global punya account. Rugi tak ada. Serious because opportunity tu banyak. We have to take the opportunity. Salam, saya lihat Global Tech Tracker hari ni jihad soalan boleh jual SIM atau boleh simpan dan normally berapa lama? Okey, Arsyad tanya GDRX boleh jual sama atau boleh simpan berapa lama? Boleh jual, tak ada masalah. Nak simpan pun boleh. Nak simpan pun boleh, simpan. Nak swing pun boleh, nak intraday, tapi intraday US market ni dia best swing tau. But that's another day. Okay, alright, thank you all. Sehingga kita bertemu kembali. Okay, sebelum I end, hari Sabtu ni ada MITI punya event dekat Shah Alam. Mana I punya mana? Kena cari mana ada MITI punya event. Ada kat sana ni. MITI Day 2023. Posters. Jadi kat sini lah. MITI Day 5 Ogos lah. Okay ni. Tak boleh nak buka. MITI Day 2023. Sorry bear with me kejap. Nak kena promote MITI. Okay. So MITI Day 2023 hari Sabtu ni, 5 Ogos Sabtu ni daripada 9 pagi sampai 6 petang dekat ni Dewan Raja Muda Musa Seksyen 7 Shah Alam. So kat sini insyaAllah kita M Plus pun kita akan ada kita akan ada pada event ni. So you all boleh berjumpa dengan kami kat sana. Pada masa sama, the same time kat sini ada banyak event dia. Ada banyak. Banyaklah event dia. So make sure you all datang. Okay. Hari Sabtu ni daripada 9 sampai pukul 6 dekat Dewan Raja Muda Musa Shah Alam. Okay. All thank you for joining us tonight. Bye.